Bismillahirrahmanirrahim. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, tuan-tuan, pada hari ini saya akan tunjukkan tuan-tuan macam mana kita nak install application ke dalam HIP TV box kita daripada A sampai Z. Okay. Okay, baik tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan kena buat adalah pada mulanya tuan-tuan reset tuan-tuan punya box dulu. Saya akan tunjukkan untuk tuan-tuan reset. Tapi sebelum tu, tuan-tuan pergi dekat setting, tuan-tuan check dulu which version eh. Tuan-tuan check dulu version, pastikan dia sama. Tengok eh, tengok dia punya software version, tengok dia punya app version, system version. Okay. Lepas tu sequence number. Jadi tuan-tuan tengok dekat sini, tuan-tuan pastikan dia sama dengan saya, baru tuan-tuan follow saya punya video ni. Sebab apa, kalau tuan-tuan tengok lain daripada apa yang kalau tuan-tuan tengok berbeza daripada apa yang tertera dekat saya punya ni, tuan-tuan mungkin akan ada masalah lah. Tapi kalau tuan-tuan nak follow juga, tak ada masalah, boleh cuba. Tapi untuk box yang saya guna sekarang ni adalah box putih TM dengan sistem version yang tertera seperti berikut lah. Okey tuan-tuan, apa yang tuan-tuan kena buat adalah tuan-tuan kena reset dulu. Macam mana nak reset? Tuan-tuan pergi pada setting, tuan-tuan pergi kepada factory reset. Okey, tuan-tuan pergi pada factory reset. So dekat sini dia akan minta kod. Tapi saya nak ingatkan tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada guna eh, kalau tuan-tuan ada guna HIP TV ni, okey, kalau tuan-tuan masih ada guna HIP TV ni, tuan-tuan kena telefon TM untuk standby. Maksudnya minta TM username dengan password. Faham tak? Sebab saya takkan bertanggungjawab kalau katakan tuan-tuan punya account ni tak boleh masuk. Sebab apa, dia memang bila dah reset, dia akan minta semula dia punya username dengan password, ataupun dia akan keluar error macam ni. Okey, boleh faham eh tuan-tuan? Jadi kalau tuan-tuan masih menggunakan HIP TV channel tu, okey, kalau tuan-tuan masih gunakan HIP TV channel ni, ni channel HIP TV ni yang tuan-tuan langgan dengan TM, TM ada bagi. Tuan-tuan kalau nak tengok juga, tuan-tuan kena telefon TM untuk dapatkan dia punya username dengan password. Saya tak boleh dapatkan. Saya tunjuk video ni untuk untuk masukkan application third party. Contohnya tuan-tuan nak tengok channel-channel something channel lah, okay, channel yang berbayar punya. Apa tu tuan-tuan nak tengok movie, insyaAllah boleh. Okay, cara pertama dia untuk setting. Okay, tuan-tuan, saya nasihatkan untuk reset, untuk buat reset ni. Sebab kalau tak reset, nanti mungkin step yang tuan-tuan buat dengan yang saya tunjukkan ni, ada certain-certain yang tiba-tiba tengok tak sama. Kalau tuan-tuan reset, dah confirmkan yang version dia sama dengan yang saya pakai, lepas tu tuan-tuan reset, insyaAllah. Saya tak berani janji, tapi saya kata insyaAllah berjaya. Okey, boleh. Okey, saya nak tunjuk macam mana nak reset dia. Tuan-tuan kena pergi pada, okey, tuan-tuan pergi pada setting. Lepas tu tuan-tuan kena klik pada factory reset, dan tuan-tuan masukkan kod dia adalah 3675, dan tuan-tuan klik reset button. Lepas tu tuan-tuan klik OK, confirm. Okay, so dia akan shutting down dan dia akan restart. Okay, tunggu dia restart. Okay, so dia akan keluar macam ni. Dia akan format data. Okay, lepas tu dia akan restart eh. Dia akan restart, tuan-tuan tunggu.
Okay, tunggu. Dia akan tulis macam ni. Starting. Okay, so sekarang ni dah selesai. Okay, so apa langkah seterusnya? Langkah seterusnya adalah tuan-tuan kena sambungkan ataupun tuan-tuan kena pastikan tuan-tuan punya box ni telah bersambung dengan internet. Okey, kalau tuan-tuan tengok di sebelah kanan bawah sekali tu logo internet tu pangkah, nampak tak? Macam saya ni, saya guna wifi, jadi dia punya internet tu pangkah. So kita pergi pada setting, kita pergi pada wireless and network ni. Lepas tu kita tick pada WLAN ni dan kita set WLAN. Okay, dan kita masuk sambungkan wifi. Kalau tuan-tuan guna kabel, pastikan dia dah bersambung dengan internet lah. Okay, lepas kita dah sambungkan dengan wifi ataupun pakai kabel, tuan-tuan tengok dah connected macam ni. Apa yang tuan-tuan kena buat adalah tengok dia punya dead and time. Tuan-tuan kena pastikan dead and time dia yang masa yang betul lah, masa dan date yang betul. Okey, jadi kalau macam ni dia belum synchronize lagi, kita kena tunggu sampai dia synchronize. Ataupun tuan-tuan boleh cuba off lepas tu onkan box. Tapi sebelum tu saya nak ingatkan tuan-tuan untuk buat proses yang ini, tuan-tuan kena ada proses yang seterusnya ni, kena ada mouse dan keyboard. Okey, faham tak? Tuan-tuan kena ada mouse dan keyboard. Kalau tuan-tuan tak ada mouse dan keyboard, saya bagi saranan supaya tuan-tuan tak payah buat pun setting ni. Sebab apa? Memang kena pakai mouse dan keyboard. Kalau tak ada mouse dan keyboard, takkan jadi. Tuan-tuan tak boleh gunakan remote asal dia. Okey, jadi tuan-tuan ambil lah tuan-tuan punya keyboard daripada komputer ke, tuan-tuan ambil mouse daripada komputer ke, laptop ke, tuan-tuan cucuk dekat Hip TV box tu. Kalau tuan-tuan tengok dekat Hip TV box ni, dia ada satu USB dekat sini. Okey, Hip TV box ni satu USB dia ada dekat sini. Satu lagi dia ada dekat ni. Okey, ni dia ada dekat sini. Ni ada dua USB. Tuan-tuan masukkan saja tuan-tuan punya remote pula. Apa nama, keyboard dengan mouse. Tapi kalau tuan-tuan nak lebih mudah, tuan-tuan beli ini remote. Okey, saya menggunakan remote yang ni ataupun kita panggil mini keyboard. Sebab apa? Dia memang dah ada cursor dekat sini dan dia ada keyboard. Jadi memudahkan saya. Jadi kalau macam ni, nampak tak? Kalau tuan-tuan tengok, dia masih lagi belum tukar dia punya ataupun dia belum sinkroniskan lagi dia punya date and time. Jadi kalau tuan-tuan nak reset ataupun nak restart, kalau tuan-tuan tak nak tekan button dekat belakang ni ada button ni, sama ada tuan-tuan boleh tekan ni button ni. Okay, nampak tak? Tuan-tuan boleh tekan button ni, on off ni. Ataupun kalau tuan-tuan pakai keyboard, tuan-tuan boleh tekan button control alternate dengan delete. Okay, dia kena tekan, jangan lepas ni, control alternate dan delete. Dan dia akan restart. Okay, so sekarang dia dah restart. Jadi kita macam biasa, kita kena tengok dekat dia punya date and time, tengok sama ke tidak. Okey, kalau tuan-tuan tengok
Nampak tak? Dia dah synchronize. Okay, kalau dah synchronize, kita boleh teruskan step yang seterusnya. Apa yang tuan-tuan kena buat adalah tuan-tuan kena pergi ke sini, browser. Okay, so okay, so dekat sini tuan-tuan kena pergi mouse tu dekat sini, tuan-tuan klik sekali, lepas tu tuan-tuan type muat turun apk.blogspot.com. Okay, muat turun apk.blogspot.com. Tuan-tuan akan nampak dia akan keluar begini. Tuan-tuan scroll ke bawah, tuan-tuan akan nampak ES File Explorer. Okay, tuan-tuan tekan remote tu, tekan mouse tuan-tuan tu, tekan lama-lama. Tekan macam biasa belah kiri tu, tekan belah kiri, lama-lama dia akan keluar macam ni. So dia ada save link ni. Tuan-tuan klik pada save link dan dia akan starting download. Lepas tu apa yang tuan-tuan kena buat adalah tekan ni, tekan keyboard ni, control, tekan butang control, tekan butang J. Tekan jangan lepas, lepas tu tekan J. Okey. Tuan-tuan akan nampak dia akan keluar begini. Okey, tuan-tuan akan nampak dia tengah download. Jadi sekarang dia tengah download, biarkan dia download dulu sampai siap. Okey, dah siap download. Jadi step yang seterusnya adalah okay, tuan-tuan klik pada application ni, klik sekali je. Okay, kalau dia okay, dia akan keluar macam ni lah. Tuan-tuan tengok dia mesti akan keluar macam ni. Lepas tu tuan-tuan klik pada setting, tuan-tuan tick unknown source ni dan tuan-tuan klik OK. Lepas tu tuan-tuan back, tuan-tuan back, klik back. Kalau tuan-tuan guna mouse ni, tuan-tuan akan, tuan-tuan kena klik back. Right click tu ialah back. OK, so lepas dah klik back, dia akan pergi ke sini balik dan tuan-tuan klik application ni sekali lagi dan dia akan keluar macam ni. Tuan-tuan scroll saja ke bawah, nanti tuan-tuan akan nampak install. Okey. Tuan-tuan akan nampak install kat sini. Tuan-tuan klik install dan tunggu sehingga installing selesai. Dia akan keluar macam ni. Jadi tuan-tuan pilih open. Okey, tuan-tuan akan tengok dia akan keluar macam ni. Dan tunggu saja. Okey, dia akan keluar macam ni dan dia keluar update. Okey, tuan-tuan pastikan tuan-tuan klik pada update. Lepas tu tunggu sampai dia download yang latest punya version. Okay, so dia dah selesai dan dia akan keluar macam ni. Macam biasa tuan-tuan klik pada install. Okay, dah selesai. Tuan-tuan klik open. Ok, dia akan keluar begini. Tuan-tuan klik agree. Dan tuan-tuan akan dapat masuk ke dalam aplikasi ES File Explorer.
Okey tuan-tuan, next step saya akan tunjukkan video yang seterusnya sebab handphone dah panas. Nanti kejap lagi kan video ni tak dapat di save. Jadi saya akan tunjuk ke video yang seterusnya pada part nombor 2. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan jangan lupa subscribe. Okey, tekan button subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.